Jom. Naik. Oke. Satu rider down, dua rider down, tiga rider down. Jalan terus. Geli tak sempat buka. Dapat. Geli tak sempat buka. Dia tak ada berhenti je ni. Tak ada berhenti habis. Bombat kali kedua naik dia pun sangkut juga bombat tu. Tengok dia. MTB. Mari tolak basikal. Berjemaah. Racun itu benar. Kau tak betul. Ha. 20 meter lagi. Rasa 32, 52 lebih lepas lagi. Mari tolak basikal berjemaah. Tahu tak bukit ni kategori 4 je tak? Masuk dalam list tau. 250 meter elevation. Bukit ni daripada bawah sampai atas. Ah, 26, kau pakai 26 eh? Kayu je. 26 paling besar. Terus setting belakang besar terus. Maintain je. Oh, best cabaran macam ni. Ramai-ramai. Lalu. Alah, jangan tak kata pula. Plan road. Jangan masuk tepi sini. Jalan tak rata. Kita masuk plan sini. Sikit lagi tu. Lepas tu dah rata dah. Kau berapa depan? 32 eh? 32. Tu apa? 26. Ha, tak saya lah cakap aku. Dia ada tukar 26 tadi. 26 boleh? Nampak? Batan depan untuk latar tu. Sikit lagi oi! Kau berapa depan? 3, kau 34. Ni nafas tak ada. Kaki tak ada. Tak lepas dia. Tolak pun penat. Ada. Nombor satu sekali depan.
Pancik. Kalau sini landai sikit. Sini daripada jeram satu ni. Ha? Tapi betul, ini cabaran ni. Hei, sikit lagi. Tak tahu. Weh, cepat itu lah kau pakai. Aku pun nak kisah kau ni. Dia sikit je.